Assalamualaikum guys. Awal-awal kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey, awal kita untuk episode sebelum ni, seperti awal kita lihat di Honda Day kita punya event ni, untuk auto show ada masalah teknikal juga awal kita, iaitu kita punya owner ni tak dapat bersama dengan kita dan kita juga tak tahu siapa pemenang untuk kategori auto show. Sebab owner bagi tahu dia akan umumkanlah di dalam geru, sebab terlalu lag sangat bila dia join, kita orang lari pun tetap lag awal kita, saya pun tak tahu. Itu sayangnya. Event dah cantik, sambutan dah yang menarik lah awal kita 20/20, tapi oleh kerana masalah lain yang tak dijangka, tak dirancang, tapi apa-apa pun kita kena atasi dengan adanya awal kita. Sebab dua kali dah kita tukar tempat auto show, mula-mula dekat kawasan rehat, lepas tu di tepi jalan, tak jalan juga awak kita, tak boleh juga. Tapi mujulah awak kita yang dalam ni, tak ada yang protes awak kita, nak tahu keputusan semua benda. Mujul diorang ni sporting gila lah, dan kita pun gerak ke aktiviti yang sunyi awak kita. So untuk kali ni kita punya aktiviti pula, kita akan balik semula ke City 1 untuk buat pertandingan perlombaan race ramai-ramai kereta bebas janji Honda, kategori Honda punya. Diorang nak pakai FK8 ke FD ke CV ke, 5 buah yang saya 6 buah yang saya cakap tu lah kita, dia orang bebas nak pakai. Dan kita orang race daripada City 1 sampai ke City 2 awal kita, yang tempat ditentukan oleh owner. Itu pun owner tak dapat nak join, saya dapat info macam tu je awal kita. Jadi apa masa, jom kita akan gerak dululah ke City 1, kita tengok kereta mana yang lebih terpadu. So let's go. Jom. Okey, hawa kita. Terus sekarang ni kita akan gerak dulu hawa kita. Kita akan pergi. Oi, kereta saya dah kena buang jauhnya. Kita akan pergi dekat City 1 untuk buat race hawa kita. Tempat dekat tamat dia, dekat kawasan ujung sana tu hawa kita. Terus sekarang ni kita akan pergi City 1 lah dulu hawa kita. City 1. Kenapa nak lalu jalan kau jauh ni, Rindu? Lalu jalan ni pula awal kita, sebab kita ada races untuk City 1. So awal kita kena isi minyak dulu ke semua, nanti kita akan race ramai-ramai lah. Kita buat 200 je top speed. Okay, terpaksa gerak dulu awal kita sebab kita punya owner kita ada masalah lain. Satu patut ngelag awal kita, jadi auto show kita tak tahu lagi pemenang, dia orang akan tahu dalam group nanti lah awal kita. So kita akan gerak dulu. Dah plan track, dah plan, yes dah. So okay, aduh terbabas, cepat Rindu, terbabas dah ni. Okay, so kita gerak dulu awal kita ke City 1 risk. Sebab nak suruh dia orang isi minyak juga kita. Okey, sekarang ni kita dah masuk button. The wind nak masuk sisi aku dah ni. Okey, jujur. Okey. Oh, kereta rosak pula. Okey, hoi teh. So, jom kita lanjutkan perjalanan kita. Oh, wish. Tak sabar nak tengok Honda mana paling padu ni. Auto show dah selesai, kita tukar Honda nanti kita untuk race nanti. Kini pakai Subaru lah kau. Saya tak pakai kereta ni untuk race. Kereta ni untuk auto show. Nanti sampai kita tukar kereta pula kita. Okey, sikit lagi jangan sampai kita satu. Lagi dia orang tak sampai. Okay, dah masuk dah ke City 1 akhirnya. Jadi kita akan tunggu dekat 2 minit. Oh, ya betul kereta ni. Okay, mari sini.
sini korang. Jalan yang mudah sikit. Oh, okey. Okey, mari sini, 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 sini. Jom, jom, jom. Pergi isi minyak dulu semua. Pergi isi minyak dulu. Sebab nak mula race, mula race kat sini. Okey, kasih isi minyak dulu. Sabar, sabar, sabar. Sabar mi, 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 sabar mi. Sikit lagi, sikit lagi. Okey. Kita repair dulu apa kita. Oh, time full eh, 116. So, test, test, test. Dengar tak? Saya nak kena tukar tayar dulu semua benda tu dulu orang kita. Okey, cantik cantik. Jom jom jom. Kita punya race ni dekat sini korang. Dekat Donaun bagi plan. Okey. Semua get ready dekat sini ya. Saya nasihatkan jangan dekat-dekat air parking sebab ini race. Saya takut nanti yang depan ni tak jalan. Korang tahu tak? Dia orang tak jalan, korang semua yang belakang semua tersangkut nanti. Jarak besar sikit. Kalau boleh jarak besar sikit. Ini nasihat saja ni. Ini nasihat. Saya takut nanti yang depan tak jalan, semua tak jalan. Padam muka. Jadi saya nasihatkan jarak sikit yang belakang tu. Ini saya nasihat je korang. Takut orang lah. Macam Kimi, jarak macam Kimi dah okey dah ni. Berai. Sebab kita nak ambil gambar, jangan rapat-rapat sangat ni. Nanti korang bila bawa, korang langgar botok saya, saya tak gerak, semua tak gerak nanti. So saya nasihatkan jarak macam Kimi ni. Jarak-jarak sikit. Okay, ready eh, kita nak ambil gambar dulu sebelum kita mulakan race. Okay, tunggu sekejap ya. Okay, how kita. So sekarang ni kita akan pergi repair dulu tayar. Saya tukar kereta FKA pula kita. Kita buat gila-gila lah how kita. Sepenuh orang ambil how kita. Untuk kali ni race ke saya pakai FKA pula kita. Okay, test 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 test. Okay. So jom, tempat saya dah ada orang ambil ke. Okay, tempat saya dah ada orang ambil. Jadi kita akan masuk dulu dekat belakang how kita. Eh, depan sikit weh. Honda, Honda Day kena pakai kereta semua. Kereta Honda korang. Jadi saya buat keluar semua kereta Honda yang saya ada. Jadi saya tukar-tukar setiap kali. Setiap kali aktiviti saya tukar. So sekejap, duduk dalam kereta ni kita nak gambar ni. So, okey hawa kita. Dah belum gambar ni, dah belum gambar. Dah belum gambar nak kira dah ni. Nak kira dah ni. Ready ready ready. 3. Kat mana eh finish dia kita? Semua dah rank eh. Finish dia dekat tu eh. 2. 2 1 go. Biarlah, go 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 go. Jom. Kan dah cakap jarak sikit tak nak caya. Kan korang dah tukar. Okay, jom kita pergi dulu kita. Okay. Itu tak laju sangat. Alamak alamak alamak. Alamak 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 alamak. Dah terbabas ni. Apalah rindu. Okay, kerana faktor grafiknya kita. Jadi kita nak punya kontrol tu lah tengok tu. Kereta laju jadi terbabas ramai. Oh, alamak kenapa ni. Aduh. Okay, kan jalan. Jalan, jom terus. Ni tolong, minta maaf saya tak boleh tolong. Kita tengah race ni.
tak tahu lu macam mana korang. Lah lebat ni waiter, ramai sangat yang pakai crown. Jadi kita punya kereta pebak dah ni. Kita cuba lah, kita cuba. Menang-menang, kalah-kalah. Jom, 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 jom. Okay, sudah. Kejar, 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 kita kejar yang depan. Wow, terbaik lah korang. Let's go, let's go. Laju ni yang depan ni. Mantap lah, si acap. Come on, cak. Lagi, cak. Kita kau bulu tu, cak. Lagi, lagi. Minta maaf, Wan. Saya tak dapat nak bantu, Wan. Saya minta maaf sangat, Wan. Lagi, lagi, lagi. Boleh, lagi, boleh. Lagi, cepat, cepat, konan. Cepat, konan. Let's go, let's go, let's go. Lagi, lagi. Let's go, waiter. Cepat. Jumpa sana, Nay. Jumpa sana nanti. Okay. Oh, nice lah. Dah nampak rupa lah satu kereta tu. Okay. Lemak. Okay, let's go. Okay. Sabarlah kereta. Janganlah licin. Okay. Sabar, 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 Wan, Wan. Tolonglah, Mac. Jangan ngepak. Aduh. Aduh, kereta padu tapi Mac ngepak, tengok tu. Aduh, lupa nak tukar frame tadi. Mana boleh, mana boleh tolong ni, race. Minta maaf, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Ngeri, tengok je. Tidak! Pergi, pergi. Jangan tak pergi, Ringo. Teruskan, teruskan. Mana ni? Mana? Lah, si, situ punya. Ui, dah terlajak eh. Ui, ngelag teruk eh. Wow. Ini kena turun. Wow, padu, padu, padu. Padu. Padu eh. Ramai accident pun. Hai, ramai accident ni. Terbaiklah. Terlalu. Bak teruk. Bak teruk. Oh. Tu lah, bak teruk oi. Tak boleh nak buat apa-apa lah. Kereta boleh tinggal jauh, tapi kerana bak, tak boleh nak tinggal jauh. Ngelag eh. Saya dah tahu lah. Saya dah tahu kereta ni boleh cocok kereta orang. Saya bawa je sebenarnya. Tahu-tahu boleh cocok kereta longgok eh. Padu. Eh, nak pergi mana weh? Kau nak pergi mana? Oi, duduk diam weh. Biar ke dia lah. Dia mengajuk tu. Yang biar ke dia yang. Biarkan, biarkan. Abi rosak saya punya tu. So, tanya, tanya. Tanya kepada pemenang. Tak apa, tak apa. Tanya, tanya. Yafiq, siapa pemenang Yafiq? Yafiq. Yafiq dah bagi tahu lah nombor-nombor terdiam kita. No, yang nombor 2, nombor 3 siapa? Siapa nombor 3? Siapa nombor 3? Siapa nombor 3? Siapa nombor 3 yang? Mantap yang laju yang. Oi, mantap Min. Nombor 4. Nombor 4. Kita nak tanya seseorang ni. Aktiviti apa sekarang? Sabar. Nombor 4. Nombor 5. Nombor 5 siapa nombor 5? Kita nak tengok ni nama-nama yang hadih nombor 7. Nombor 6. Nombor 6. Oh, okey. 1, 2, 3. Wow, kita dah dapat. So, tanya saya ucapkan kepada pemenang-pemenang. Itu buat masalah lagi. Okey. Boleh pula accident tadi. Itulah dia bak tinggi oh. Kena turun ke frame. Saya pun banyak accident tadi. Kereta banyak tayar buah. Kimi bodoh. Tahniah saya ucapkan kepada Min Yan dan Rin eh. Rin. So, okey hari kita. Nak tanya ni, siapa betul-betul tak ada duit ni? Saya nak minta bantuan Sultan ni. Siapa sini betul-betul tak ada duit? Sultan betul-betul. Min. Siapa sini yang tak ada dan memerlukan eh? Jangan yang 49M minta.
yang betul-betul memerlukan. Ha, yang betul-betul memerlukan. Ha. Sebab saya nak suruh minta bantuan dengan Min sikit ni, bagi dekat awal kita yang tak ada duit, yang 40M ke atas tak payahlah. Okey, lagi-lagi siapa lagi? Lagi siapa? Lagi siapa? Sebab Min minta, saya nak minta bantu. Weh, Min bantu Min. Dah kalau dah semua lepas ni tak payah bagi dah. Duit saya 6 juta je. Nanti. Eh, si ya betul ke Yam? Duit kamu 6 juta ke, betul ke ni? Duit kamu 6 juta je ni. Weh, kereta aku weh. AWDX scam ke? AWDX 99 buat apa? Okay, cantik. Nanti beli lah. Kereta banyak lah tu. Boleh beli. Hai, korang tak payah bagi dah. So, saya ucap tanya kepada Min yang dah saya sendiri pemenang untuk ni. So, untuk kali ni kita akan pergi dekat Tasik lah untuk buat penyusunan Honda eh. Sebab kerana Honda Day. Jadi, jom. Bos sekolah Arisa Kimi budu. Bapa, kenapa dengan Hakim ni? Biarkan dia lah. Biarkan dia je. Eh, korang tak payah dah spend duit kat saya bagi yang memerlukan. Ni dah last ni. Dah last ni korang. Aktiviti last. Lepas tu aktiviti tak akhir, kita buat uji kelajuan lah. Yang mana rasa boleh hadir lagi, hadir lah. Eh, mana kereta saya, Kem? Kereta saya mana? Oh, kena sorok. Aduh, kereta dah kena sorok. Okay. Mana ni? Aduh, kereta kita duit cantik-cantik ni dah kena sorok ni. So sekarang ni kita akan tukar kereta ni untuk ni pula, untuk buat penyusunan Honda. So jom. Okay, sekarang ni kita dah nak, yeay, dah banyak duit. Alhamdulillah. Okay, saya nak buat dekat sini awal kita, dekat hospital ke, ke dekat Tasik lah kita nak buat awal kita. Dekat hospital lah. Hospital ada gangguan tak? Oh, macam ada gangguan. Sini tak ada. Sini. Okay, awal kita. Ini rasa dah nice ni. Okay.